Okay. So, apa ni projek? Nak buka benda ni. Ini selalu air apa ni melimpah kerana getah cepat sangat haus. Akibatnya yang melimpah tak boleh kontrol. Tapi kita nak tukar kepada yang ni. Yang baru ni kita namakan dia floating valve. Kita akan projek ni tak tahu macam mana boleh pakai. Tapi insyaAllah kita cuba tengok macam mana nak pasang benda ni. Okey, kita cut off dulu video ni. Nanti kita sambung.